Hai anak-anak pelajar, kita masih lagi dalam pembiakan tumbuhan secara esek. Kali ini kita akan lihat satu organ yang istimewa, iaitu ubi. Tumbuhan jenis ini mempunyai ubi yang berfungsi sebagai tempat menyimpan makanan dan tumbuh di dalam tanah. Selain itu, ubi juga mempunyai tunas dormant. Tunas ini akan hidup dan mengeluarkan pucuk serta akar sekiranya ditanam. Belahan mata tunas pada ubi dilakukan dengan memotong mengikut ketetapan mata tunas pada ubi. Antara contoh tanaman yang mempunyai ubi seperti Ipomoea species, keledek, di mana pokok ini hidup menjala. Seperti biasa anak-anak pelajar, langkah keselamatan perlu dijaga dengan memastikan kawasan bekerja selamat, memakai sarung tangan, kasut kebun dan pelitup muka, memastikan alatan boleh berfungsi dengan baik serta basuh tangan hingga bersih selepas amali. Langkah kerja pertama, menyediakan alatan dan bahan seperti sketil, pisau cantuman, tong penyiram dan bekas semayan. Antara bahan tanaman adalah organ ubi, racun kulat, medium semayan, 2:1:1. Langkah kerja kedua, menyediakan bahan tanaman dengan memotong bahagian ubi yang mempunyai mata tunas kepada beberapa potongan. Langkah kerja ketiga, merawat bahan semayan dengan racun kulat. Langkah kerja keempat, memasukkan medium semayan ke dalam bekas atau kotak semayan. Langkah kerja kelima, membuat lubang semayan sedalam 0.5 cm. Langkah kerja keenam, meletakkan potongan mata tunas ke dalam lubang semayan dan memadatkannya. Langkah ketujuh, menyiram dan memberi teduhan. Langkah kerja kelapan dan terakhir, melabel tarikh tanaman dan nama tumbuhan. Mudah sahaja kan? Selamat mencuba, semoga berjaya.